Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Masih Chan. Okay, hari ini kita akan membuat satu unboxing benda yang saya dapat daripada Lazada. So, ini dia. Okay, nak tahu apa ada di dalamnya. Mari kita start membuka. Ya, kita buka juga. Buka. Okey. So ini dia. Ini yang saya dapat daripada Lazada. Apa dia ni? Okey. Mari kita buka satu dengan itu. Dah nampak lah apa dia. Okey. Ini dah yang saya dapat dari Lazada. Tada! Terima kasih. Okey, itu dia. Jam G-Shock. Ini jam G-Shock apa ni? Okey, kita tengok kotak dia. Kita tengok nombor siri dia. Okey, ni dia. Okey, G-Shock GD-400 4DR. Ni 4DR ni ini macam apa ni? Buka. Bagus. Receipt. Oh, kad warranty daripada kedai Saga ataupun CNH Movement 19/92/2018. Ini warranty card, international warranty. Okey, ini macam biasa lah, manual dia, modul nombor 3434. Okey, kat sebelah kita isi dalam pula. Ya, itu dia isi dalam dia. Ini ada tin dia. Dia tak warna hitam tapi warna kelabu. Ini warna kelabu. Kita isi dalam semua. Ini dah. Ini dah jam dia. Casio G-Shock GD-400 4DR. Ini tag dia. GD-400 4DR. 4DR ni maksud 4 tu maksudnya warna merah lah. Ini dia jam dia. Saya dapat dia daripada Lazada dan dapat good deal lah. Ok, bawah lagi daripada harga pasaran. Backplate dan biasalah, ini made in China. Ok, selalu orang akan tengok buckle dia. Buckle dia betul apa? Buckle dia pun Casio made in China. Biasalah, jam ni dia punya function asas dia, saya rasa dia akan ada masa, akan ada dia punya world time. Kita akan ada alarm. Biasanya ada 1, 2, 3, 4, 5 alarm. Dan 5 alarm je lah 5 alarm. Kita akan ada timer. Kita akan ada stopwatch. Kita akan ada je lah. Satu sekali lagi dia punya mesin dia. Dia punya lampu dia. Okay, terang. Ni kat tangan saya, yang tangan dia selalu gemuk-gemuk sikit
isnin. Jam ni lebih kurang sama saiz dengan isnin lah. So dah biasa pakai jam besar, kita pakai jam macam ni tak ada masalah. So itu dia sesi unboxing dari saya.